Ulala, kali ini kita nak masak sambal sotong. Jom masak. Kita akan blendkan 1 bawang besar, 6 biji bawang kecil, 3 ulas bawang putih, halia sebesar ibu jari, segenggam cili kering yang telah direndam air panas dan 1 inci belacan. Sediakan juga air asam jawa dan 4 ekor sotong yang telah dipotong. Tapis airnya ya. Tumis rempah dalam minyak yang panas. Pastikan minyak tu banyak. Barulah tumisan kita jadi sedap. Tumis sampai pecah minyak. Bila dah pecah minyak, baru kita boleh masukkan air asam jawa. Kita kena tumiskan lagi sampai dia pecah minyak semula. Bila dah pecah minyak, bolehlah kita masukkan gula melaka dengan garam. Masukkan juga bawang Holland yang telah dihiris. Ini optional ya guys. Masak sampai bawang tu lembut. Masukkan juga kicap pekat supaya nanti warna dia jadi lagi cantik. Tumis sampai gula melaka tu larut ya guys. Sekarang dah bolehlah masukkan kita punya sotong. Gaulkan sotong-sotong ni bersama dengan rempah. Biar sekata ya. Gaulkan sotong-sotong ni sekejap saja di atas kuali. Kemudian kita akan tutup periuk selama 1 minit. Kita tutup periuk supaya air sotong tu cepat keluar. Bila air sotong dah keluar, bolehlah kita merenehkan dia sekejap saja lagi. Masa ni kita kena adjust garam dan gula. Kemudian kita kena rasa sotong tu dah lembut ke belum. Kalau dah lembut, bolehlah kita tutupkan api. Bila dah tutup api, kita kena biarkan dia rehat sebentar di dalam kuali. Kuahnya akan jadi pekat tapi sotong masih lembut. Selamat mencuba kawan-kawan. Jangan lupa like dan subscribe.